Raja Presiden Recep Tayyip Erdogan kekal berkuasa di Turki selepas cubaan rampasan kuasa oleh segelintir anggota tentera yang menderhaka berjaya dipatahkan. Perdana Menteri Binali Yildirim mengumumkan sekurang-kurangnya 161 orang terbunuh dalam cubaan rampasan kuasa itu manakala 1440 orang cedera. Tembakan dan tupan menggegar Istanbul dan Ankara ketika cubaan rampasan kuasa dan misi menggagalkannya berlaku. Video amatuh menunjukkan orang ramai yang memenuhi jalan-jalan raya untuk membantah cubaan rampasan kuasa itu mencari tempat berlindung bagi mengelak terkena tembakan. Cubaan rampasan kuasa yang bermula lewat malam hanya bertahan lima jam apabila berjaya dipatahkan pasukan khas tentera Turki termasuk dengan melancarkan serangan udara. Visual serangan yang disiarkan stesen televisyen NTV menunjukkan jet pejuang F-16 tentera khas Turki berjaya menembak jatuh sebuah helikopter tentera di bandar Ankara yang digunakan perancang cubaan rampasan kuasa. Pasukan tentera khas juga berjaya menggagalkan usaha tentera yang cuba merampas kuasa untuk menawan bangunan parlimen di Ankara. Akibatnya berlaku kerosakan pada bangunan parlimen tetapi tidak serius. Sementara itu pada sidang media mengumumkan cubaan rampasan kuasa gagal Presiden Erdogan berikrar akan mempertahan kedaulatan Turki. Beliau yang mentadbir Turki sejak tahun 2003 turut berikrar tidak akan tunduk kepada sebarang cubaan menggulingkan kerajaan. Askerin içinde bunlar bir grup azınlık. Türkiye'de şu anda milletin oylarıyla seçilmiş olan bir iktidar vardır. Aynı şekilde milletin oylarıyla seçilmiş bir cumhurbaşkanı vardır. Ve bizler görevimizin başındayız ve sonuna kadar da bu görevimizi Allah'ın izniyle yürüteceğiz ve bu işgalcilere ülkemizi asla bırakmayacağız. Ve bu hareketliliğin neticesinde şu anda Biliyorsunuz Ağustos başında Yüksek Askeri Şura var. Yüksek Askeri Şura'nın öncesinde böyle bir adımın atılmış olması manidar. Çünkü birileri ne olacağını çok iyi kestirdiler. Çok iyi biliyorlardı. Onun içinde böyle bir adım attılar. Ne yaparlarsa yapsınlar Türkiye eski Türkiye değil. Yeni Türkiye'nin davranış biçimleri çok daha farklıdır. Ve bu davranış biçimlerini kullanmak suretiyle biz bu adım atıyoruz. Presiden Erdogan yang sedang bercuti di Pantai Marmaris semasa cubaan rampasan kuasa dilancarkan kembali ke Istanbul sebelum subuh. Beliau menuduh Fethullah Gulen, seorang ulama berpengaruh yang melarikan diri ke Amerika Syarikat menjadi dalang cubaan rampasan kuasa itu. Gulen bagaimanapun menafikannya. Sokongan padu rakyat kepada Presiden Erdogan antara faktor menggagalkan cubaan rampasan kuasa. Ribuan rakyat menyahut kesaan Erdogan melalui Twitter dengan keluar memenuhi jalan-jalan raya sebagai tanda sokongan kepada beliau dan membantah cubaan rampasan kuasa. Di Istanbul, rakyat berhimpun di Jambatan Bosphorus menghalang pergerakan kenderaan tentera yang cuba merampas kuasa termasuk kereta kebal. Pihak berkuasa Turki menahan sekurang-kurangnya 2,839 anggota tentera selepas mematahkan cuban rampasan kuasa itu. Tangkapan dibuat di seluruh negara, ramai ditahan komander tentera namun identiti mereka tidak didedahkan. Manakala di ibu pejabat tentera di Ankara, kira-kira 200 askar tidak bersenjata menyerah diri. Pemangku Panglima Angkatan Tentera General Umid Bundar turut mengumumkan kira-kira 104 perancang rampasan kuasa terbunuh. Satu lagi cubaan rampasan kuasa di Turki kemungkinan berlaku bila-bila masa. Demikian jelas Presiden Erdogan menerusi catatan di Twitternya. Sehubungan itu katanya adalah perlu bagi kerajaan mengambil alih kawalan di jalanan. Baik kita ke perkembangan seterusnya. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Turazak menerusi laman rasmi Twitter menasihatkan semua rakyat Malaysia di Turki menjaga keselamatan masing-masing susulan rampasan kuasa tentera di negara berkenaan. Kerajaan menerusi Kementerian Luar Negeri akan sentiasa memantau keadaan di negara berkenaan. Sementara itu, menurut Wisma Putra dalam satu kenyataan, Kedutaan Besar Malaysia di Ankara memaklumkan terdapat kira-kira 260 rakyat Malaysia di Turki termasuk 180 pelajar. Kesemua mereka dilaporkan selamat. Wisma Putra juga meminta rakyat Malaysia yang memerlukan bantuan konsular di Turki boleh menghubungi kedutaan atau bilik operasi Wisma Putra di Putrajaya seperti talian tertera. Timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi yang kini berada di Ulan Batar, Mongolia turut memberikan reaksinya berhubung kejadian di Turki itu. Kita ikuti uh, uh, arahan daripada kedutaan kita dan pegawai-pegawai kita akan menghubungi mereka. Kalau tidak dihubungi pun mereka harus menghubungi uh, pihak kedutaan dan pegawai-pegawai di kedutaan untuk kita kumpul maklumat dan kita mencari kaedah supaya rakyat Malaysia di negara perkenaan terselamat. Kami di Beli Berita TVRT menghubungi salah seorang rakyat Malaysia yang berada di lapangan terbang Ankara, Turki, Ramlang, Ponggi yang terkandas lebih tujuh jam di lapangan terbang itu. Terdapat sekumpulan pelajar Malaysia dalam perjalanan ke Mesir dan sekumpulan pelancong Malaysia ke London dalam kalangan yang terkandas itu. Ini terpaksa tersangkut ataupun transit dan tersadai di airport Angkara ini. Jadi boleh tengok video ini. sekarang ni kami beratur untuk ambil minuman panas. Oke, okay, boleh tengok keadaan sekeliling. Di galangan kami ini yaitu uh, kumpulan daripada Malaysia yang terdiri daripada guru Andalusia dan juga beberapa orang pelajar-pelajar Malaysia yang uh, nak ke Mesir untuk sambung belajar. Dia bersama yang lain masih menunggu makluman dari pihak syarikat penerbangan bagi meneruskan perjalanan ke London. Amarlah sekumpulan pelajar dari Malaysia yang sedang dalam perjalanan ke Mesir untuk melanjutkan pengajian di University Al-Azhar terkandas lebih 9 jam di lapangan terbang ankara Turki Abdul Aziz Saiful Azamri bersama 58 rakan seangkatan sepatutnya bertolak ke Mesir dari Ankara pada pukul 5.30 pagi waktu tempatan. Saya dah bawa rakan-rakan itu ke Ankara, ini pergi ke Mesir. dan bertolak daripada KLIA malam, pukul 10 malam. Kebetulan sampai kat sini buku Tujuh lebih, tujuh pagi lebih Kami pelajar ramai 59 orang Kami tekan sini, dua orang Enam jam dah Lima pagi jam betul kebetulan lah Sepatutnya ke, ke mesti Kita Sekarang tengok ada Kita Kita tuan polis ada pas polis apa kat luar Tengah berjaga Tadi kata malam ini pukul dua belas Tiada pelajar Malaysia yang terlibat dalam insiden yang berlaku di Ankara, Turki. Walau bagaimanapun, Presiden Persatuan Pelajar Malaysia di Turki, Masak Muhammad Zaid memberitahu pihaknya masih menunggu siasatan lanjut yang akan diumumkan pihak yang berautoriti. Menerusi satu kenyataan di Facebook rasmi Masak, Muhammad menasihatkan semua rakyat Malaysia yang berada di Turki sama ada pelajar ataupun yang melancur agar sentiasa berhati-hati dan sentiasa berhubung dengan pihak kedutaan untuk mendapatkan panduan keselamatan. Masat juga kata Muhammad mengutuk sekeras-kerasnya tindakan sekumpulan tentera dalam percubaan kotor untuk mengguling kerajaan Turki yang sah dan dipilih secara demokratik oleh rakyat Turki. Dalam pada itu, seorang pelajar Malaysia tahun 2 kejuruteraan mekanikal Universiti Karabuk, Turki, Lukman Hakim Nasruddin menceritakan detik-detik cemas beliau mendengar bunyi tembakan dan letupan kedengaran jelas. Visual dari telefon bimbit, kejadian bermula pada pukul 4 pagi waktu tempatan beberapa buah kereta kebal melepaskan tembakan ke arah orang awam. Awalnya, kereta kebal menghampiri kawasan tumpuan pusat penempatan polis di Fatih M. Niyet, Mudur Lugu, Turki. Serangan dipatahkan pihak berkuasa polis dengan kerjasama orang awam. Mula pun kita makan. Maksudnya, mm -hmm. uh, -huh. Tidak, luar lah. Uh -huh. Tapi selepas tu bila dah bahaya sangat, kita yang sudah lama, kita dah bahaya sangat. Bila dah, dah sampai kita lah. Kalau rumah tu terus ke rumah. And then, duduk rumah senyap-senyap lah dengan kawan-kawan. Malam, saya ingat tu pukul 4 pagi tadi. Dia pukul 4 jenis untuk pasal sana hari. Mm -hmm. Sebab saya punya memang ke atas uh, udara tu memang bunyi jet flight yang tak hari saya dengar tu cukup tengah sangat kurang dan juga kawan-kawan saya yang di area di airport pun ah uh, bagi info update memang lebih kurang jam tu juga apa nama um, ada apa bunyi memang apa apa bunyi apa jet fighter berlegar dekat kawasan airport tu. Mm -hmm. Dan first plane yang landed kat airport semalam Istanbul tu pukul jam 6 lebih kurang British airline. Jadi ni selepas Selepas tu alhamdulillah ah, kembali ke normal. Tapi sebelum 26 tu maksudnya ah, ah, pesawat tempurnya lah kata apa kerajaan juga a ah, itu tu yang handle yang main take over kawasan airspace space juga kawasan uh, ah, public ini. Mereka ditempatkan di bilik bawah tanah di kediaman masing-masing sepanjang pertempuran. Selepas 20 jam kejadian, keadaan kembali seperti sedia kala. Malaysia Airports Holdings Berhad (MAHB) dalam satu kenyataan memaklumkan pihaknya sentiasa menerima maklumat terkini dari lapangan terbang Sabiha Gocen, Istanbul (ISG) susulan kejadian itu. Turut disebutkan ialah semua warga kerja ISG dan keluarga mereka selamat. Operasi di lapangan terbang itu masih diteruskan untuk mengendalikan ketibaan pelawat dan pelepasan penerbangan. Penumpang diingatkan supaya menyemak jadual penerbangan masuk dan keluar dari ISG serta kesemua penerbangan ke Turki dari KLIA dengan syarikat penerbangan masing-masing. Segala bantuan akan diberikan dengan secepat mungkin kepada penumpang di terminal ISG.